Ahmad. Ahmad ini Imam Ahmad bin Hanbal, anak murid kepada Imam Syafi'i. Ishaq bin Rahawai dan para imam kaum muslimin lainnya. Baik dahulu maupun sekarang dengan tanpa takyif. Takyif ini menanyakan hakikat. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasy? Macam mana? Itu persoalan yang timbul dalam pemikiran kita kan. Bila Allah Ta'ala kata Ar-Rahmanu ala arsy istawa, Allah Subhanahu wa taala berada di atas arasy, marilah nafsu, mari dah logik. Pening, digeleng kepala 2-3 kali. Macam mana duduk? Macam ustaz duduk ke? Berdiri macam saya ke? Bertinggung ke? Bersila ke Allah Ta'ala? Dia kata apa di sini? Dia kata tanpa takyif, menanyakan hakikat macam mana duduk, macam mana berada. Jangan tanya. Terserah kepada dia. Tentang diri dia, dia lebih tahu. Antara Allah Ta'ala ini, tentang diri dia dengan kita, siapa lebih tahu tentang diri dia? Bila tentang diri dia, dia lebih tahu, kenapa kita nak tanya? Tentang diri kita sendiri, kita tak tahu. Okey, rambut atas kepala saya, tuan-tuan tahu ada berapa helai. Tuan-tuan tak tahu, saya pun tak tahu. Tentang diri saya pun tak tahu. Diri tuan-tuan pun tak tahu. Apatah lagi tentang Allah. Dia sendiri yang tahu. Dia kata tanpa takyif. Nak tanya macam mana. Dan tanpa tashbih, menyerupakan dengan makhluk. Oh, duduk macam ni kot. Tak ada. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Laisa kamitslihi syai' wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang pertama, jangan menentukan kan. Jangan tanya macam mana. Yang keduanya, jangan mentashbihkan. Menyerupakan, menyamakan Allah Subhanahu wa taala dengan baharu, tak boleh. Dan yang ketiga, ta'til, menafikan. Nafi tak boleh. Takyif tak boleh, tanya macam mana. Tashbih tak boleh, menyerupakan Allah Ta'ala dengan sebarang perkara yang baharu. Yang keduanya ta'til. Ta'til ni nafi. Hak ni duk ada ni. Yang berlaku bagi sebahagian daripada umat Islam, menafikan. Tak boleh kata Allah Ta'ala tak arasy. Dia menafikan. Dia menafikan. Nak nafi macam mana benda ni ada dalam Quran? Tak boleh nafikan. Apa yang jelas yang difahami oleh kalangan musyabbihah, tidak benar. Tengok yang ni. Musyabbihah ni ataupun ada satu golongan lain yang disebut mujassimah. Musyabbihah, dia mentashbihkan, menyamakan, menyerupakan Allah Ta'ala dengan segala yang baharu. Mujassimah menganggap Allah Ta'ala ni berjisim macam makhluk. Dua-dua golongan ini terpesong daripada ahli sunnah wal jamaah. Lalu dia kata di sini, tak boleh. Kita tak boleh faham sebagaimana yang difahami oleh mereka. Karena tidak ada sesuatu pun daripada makhluknya serupa dengannya. Serupa dengannya Allah. Dan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia. Dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Surah Asy-Syura ayat 11. Yang benar, masalah ini adalah bagaimana yang dikatakan oleh para imam. Di antaranya Nu'man bin Ahmad Al-Khawza'i, syekh ataupun guru kepada Imam Bukhari. Ia menyatakan, barang siapa menyerupakan Allah dengan makhluknya, maka ia adalah kafir. Barang siapa menyerupakan Allah dengan makhluk, dia kafir. Oh, kalau gitu kata Allah Ta'ala atas arasy, kita kata Allah Ta'ala atas arasy tak sama. Duduk macam mana, berada macam mana, tak tahu, wallahu alam. Kita tak kata dia duduk macam kita. Nak nafi tak boleh sebab ayat Quran. Nafi tak boleh sebab Quran kata ada. Okey, nanti kita buka soalan. Ia menyatakan barang siapa menyerupakan Allah dengan makhluknya, maka ia kafir. Okey, satu. Yang kedua, barang siapa mengingkari, ingkar. Tadi menyerupai. Yang keduanya, mengingkari apa yang disifatkan oleh Allah tentang dirinya, maka ia kafir juga. Allah Ta'ala kata ada tangan, duduk atas arasy, dia nafi. Dan tidak ada tashbih, menyerupakan pada apa yang disifatkan tentang dirinya. Apa yang Allah Ta'ala sebut tentang diri dia dengan ada tashbih,
Jangan ada penyerupaan dengan segala yang baharu oleh Rasulnya tentang dirinya dan apa yang disifatkan oleh Rasulnya. Barang siapa menetapkan sifat-sifat yang disebutkan oleh ayat-ayat yang jelas, siapa-siapa yang berpegang teguh apa yang disebut di dalam Al-Quran, ayat-ayat yang jelas dan hadis-hadis yang sahih menurut cara yang selaras dengan keagungan Allah dan menafikan sifat-sifat kekurangannya, maka dia telah menempuh jalan yang lurus. Jalan yang lurus ini kita ikut tanpa takwil, tanpa tashbih, tanpa ta'til, tanpa menolak. Hak tu betul. Dia tak boleh main akal. Bab akidah dia tak boleh main akal. Dia kita tengok Quran hadis. Okey, tengok yang sebelah.